Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan sambung sesi khusus Switching Routing and Wireless Essential SRWE, modul ke-14 iaitu Routing Concept. So dalam topik ni ada 5 objektif. Yang pertama berkaitan dengan path determination. Bagaimana routers layer 3 device akan determine bagaimana best path bagi pergerakan paket daripada sender kepada destination. Yang kedua, bagaimana paket akan bagaimana routers akan forwardkan paket kepada destination. Yang ketiga, basic setting dalam untuk routers. Yang keempat adalah bagaimana struktur routing table. Kalau dalam layer 2 devices seperti switch, kita frame akan di-forwardkan daripada source kepada destination menggunakan MAC address table. Kalau dalam layer 3 devices, router, paket, IP paket akan di-forwardkan daripada source kepada destination menggunakan routing table. So jadi dalam topik ini kita akan membincangkan apakah struktur routing table, apakah informasi yang ada di dalam routing table tersebut. Dan last sekali, bagaimana apakah method yang diguna pakai dalam routing konsep. Ada dua cara. Satu menggunakan static, iaitu kita akan manually route paket, dan yang kedua adalah secara dynamic. So kita akan buat comparison lah, what's the difference between static dan dynamic routing. Seterusnya kita masuk pada topik 14.1, path determination. So dalam konteks ini ada dua function utama router. Yang pertama to determine the best path to forward the packet based on routing table dia. Ni yang pertama. Dia nak tengok mana path yang terbaik dalam penghantaran paket. Dan yang kedua adalah forwardkan paket tersebut kepada destination dia. So ini adalah dua primary function of the routers. So ini adalah sebagai satu contoh lah. Sebagai satu contoh dari pandangan R1. Daripada pandangan R1, kepada R1 ini terdapat dua local network, iaitu network yang connect secara fizikal kepada dia. Secara fizikal kepada dia. Satu network ini dan satu lagi network ni. So ada dua network. Ada dua network yang connect, satu dan dua. Dua network yang connect secara locally. Kemudian dalam topologi ini, dia ada satu lagi network. Ada satu network. Yang ini adalah network yang kita panggil sebagai remote network. Network pada pandangan R1 yang tak connect secara locally dengan dia. So kalau network ada dalam topologi tersebut, network yang tak connect secara locally dengan dia, ini kita panggil sebagai remote network pada pandangan R1. So jadi katakan paket daripada network yang pertama ni,
Katakan paket daripada network pertama ni, dia nak hantar paket, dia nak hantar satu message, hantar satu IP paket daripada yang pertama ni nak pergi kepada remote network. So jadi router use the routing table like a map to discover the best path for a given network. So router akan menggunakan routing table yang ada pada dia ni untuk membolehkan paket daripada sini bergerak melalui topologi dan menghantar kepada remote network. Dia menggunakan routing table. Seolah-olah macam ada macam map lah, seolah-olah macam map untuk bergerak daripada tempat lokasi kepada destination. So dia menggunakan routing table yang ada pada router tersebut. So ini adalah contoh routing table. Kalau dalam router, kalau kita nak tengok routing table, yang ini adalah dinamakan sebagai routing table. Routing table ni dia ada nodes, atau info. So ini adalah nodes. Yang ini adalah dia. Yang ini adalah dia punya path dia. Dia punya path dia. Ni adalah node dan ni adalah path dia. So daripada informasi ni kita boleh dapat dia ada dua network yang directly connected dengan dia. 1.0, network 1.0 dan network 2.0. Kemudian dia ada satu lagi network yang dinamakan sebagai remote network. Remote network yang ni. Yang ni iaitu 3.0. Remote network di sinilah 3.0. Pada pandangan dia, okey. Directly connected adalah pada fast 00 dan S00. Maksudnya dekat interface ini. Dekat face ini 1.0 ada sambung pada FA 0/0. Untuk 2.0 pada interface kat sini dia adalah S0/0/0. Manakala pada pandangan dia ada satu lagi network dinamakan remote network dengan melalui next interface, next IP iaitu 1.168.2.2. So dekat sini. Yang ini adalah next loop. Next loop dia. Kalau dia nak daripada R1 ni nak connect kepada 3.0, dia kena forwardkan paket itu kepada next loop iaitu pada IP address 192.168.2.2. Okey. Itu dia punya secara example lah bagaimana router berfungsi. Pertama, dia akan tentukan best path. So dalam show IP route ni, path ini adalah best path. Yang ni, yang ditunjukkan ni adalah best path. Kemudian yang kedua, dia akan forwardkan paket tersebut berdasarkan routing table ini kepada destination dia. So ini adalah function router. So macam ni dia nak tentukan best path adalah equal longest match. The best path in the routing table is also known as the longest match. The routing table contain route entries consist of prefix. Prefix itu adalah network address dan juga prefix length. Kalau tengok sini, yang ni adalah prefix, yang ini adalah network length. Prefix length. For to be matched between destination IP address of a packet and a route in the routing table, minimum number of far left bit must match between IP address and of the packet and the route in the table. So ini adalah contoh dia lah. Ini adalah contoh dia. Left tu bahagian sini lah. So ini adalah yang ini adalah left, yang ini adalah right. Ni adalah left. So dia kena pastikan left ni yang paling
hampir. So dalam konteks ni, for example So example katakan destination address dia adalah 172.16.0.10. So this one dia punya network dia punya address dia lah. Ni ada dia punya network address dia. So dia punya IP address dia. Ni adalah IP address dia. Ni adalah IP address dia. Kemudian katakan untuk sampai ke destination ni dia ada 3 path. Path 1, path 2, path 3. Ada 3 path dengan dia punya prefix dan prefix length dia adalah /12, /18 dan /26. So jadi dia akan tengok mana yang longest mesh. So bila dia path yang pertama adalah /12, dia sampai sini saja. Mesh sini. Dari sini sampai sini, mesh sampai sini saja. Kalau /18 kat sini dia hanya mesh sampai sini saja. Ini /12, ini /18. Dia sampai situ je. Kalau /26 dia sampai sini. Dia mesh sampai kat sini /26. So jadi daripada ketiga-tiga ni, so dia akan ambil 3 ni sebagai dia punya best path dia. Sebagai dia punya best path dia. Itu idea dia lah. Bagaimana router dia nak pilih mana dia best path berdasarkan kalau ada banyak path atau banyak jalan, dia akan pilih mana satu best jalan. So dia akan meshkan the IPv4 dia punya longest mesh, yang paling left side yang paling longest mesh, yang itu akan dijadikan dia punya best path. Dan best path ini yang akan dimasukkan ke dalam routing table. Yang akan dimasukkan ke dalam routing table ni. So, kalau IPv6 pula, katakan dia destination dia /48. Ada 3 route. Route yang pertama /40, route yang kedua /48, route yang ketiga /64. So, daripada ketiga ni, dia 40 bit mesh, maksudnya dia memenuhi prefix dia 40. Yang kedua pun mesh juga. Dan yang ketiga dia /64. Maksudnya dia dah lebih daripada prefix /48. So jadi dia tak mesh lah. So path yang ketiga ni dia tak mesh. Tapi path kedua, satu dengan kedua ni dia mesh. Cuma bezanya kalau 40 bit, kalau 48 dia 48. The longest mesh. Maksudnya dia yang paling hampir atau memenuhi keseluruhan destination tersebut. Jadi prefix tersebut. That's why itu kita panggil sebagai the longest mesh, dan dia akan pilih path yang kedua ni sebagai dia punya best path dia. Okey, macam saya dah sebut tadi yang awal, routing table dia ada dua jenis. Dia ada 3. Satu directly connected, iaitu network yang connect secara locally, dengan interface router tersebut. Remote network yang tak directly connected dengan router tapi ada di dalam topologi tersebut, dan router itu kenal atau belajar remote network tersebut sama ada secara static, kita manually configure, ataupun secara dynamic. Yang mana dia akan belajar, dia akan add routing table menggunakan routing protocol dynamically. Contoh macam RIP version 2. Contoh macam EIGRP, OSPF. Ini adalah contoh-contoh dynamic routing protocol. Nanti kita akan bincangkan pada modul yang lain. Yang ketiga adalah default route. Directly connected, remote network dan juga default route. Default route ni, idea dia adalah dia akan specify next hop router to use when the routing table does not contain a specific route that match the destination.
Idea dia, uh, idea dia kalau dalam pada router atau dalam routing table tu tak ada langsung yang mesh dengan destination IP address. So dia akan terus forwardkan kepada next hop router. Yang itu dipanggil sebagai default route. So kebiasaan default route ni kita akan assign, biasanya kita akan assign pada edge router. Kita akan assign pada edge router. Contohnya kita ada router, kemudian sambung kepada kita punya network, sambung kepada kita punya network yang lain, sambung kepada kita punya network yang lain. Katakan ini adalah internal network, internal network. Kemudian dia sambung kepada internet. So biasanya dekat sini yang kita akan letak default route. Biasanya kalau bila kita katakan ni PC ni dia nak akses kepada Google, google.com punya server, google.com punya server. Google.com punya server ni memang tak ada dalam internet network. Tak ada internet network. Jadi dia akan sampai kepada router ni, okey, Google server tak ada dalam network. So automatically dia akan forwardkan keluar. Itu dia punya default route dia. Function default route. So kalau tak ada di dalam packet destination tu, tiada di dalam network tersebut, dia akan pergi kepada next hop. Dia akan pergi kepada specify next hop router. Next hop dia apa? Itu adalah default route. So ada 3 lah routing table. Ada directly connected, ada remote network dan default route. Alright. Seterusnya kita masuk kepada 14.2 packet forwarding. So packet forwarding ni adalah satu konsep. Pertama bila dia kan primary punya function of router. Pertama adalah untuk identify best path penghantaran paket. Yang kedua adalah forwardkan paket tersebut. So yang ini adalah bagaimana secara generalnya packet forwarding decision process. Macam mana dia nak forwardkan paket tersebut. So yang pertama sekali, proses pertama adalah the data link frame with an encapsulated IP packet arrive on the ingress interface. Ingress interface ni maksudnya begini. Ingress interface, dia ada ingress, dia ada egress. Katakan ini adalah router, yang ni adalah interface dia. Katakan sini FA0/1. Katakan yang ni FA0/0. So ada 2 interface. Kalau paket bergerak daripada satu site masuk yang ni lah. Katakan kita ada router, ini interface. Satu FA0/1, satu lagi FA0/0, for example, kita ada 2 network. Katakan paket daripada satu network pergi kepada router. So paket yang masuk ini kita panggil sebagai ingress. Mana paket daripada router keluar dari interface tersebut, dekat sini kita panggil sebagai ingress. Ingress adalah paket yang masuk ke dalam router. Ingress adalah interface paket keluar daripada router.
Itu yang dimasukkan dengan ingress dan juga engress. So, jadi katakan mula-mula, okay, kita ada yang pertama sini. Yang pertama kat sini, kita ada satu data link frame. Kita ada satu frame, frame yang encapsulate IP packet. Okay, yang ini adalah IP packet. Ini adalah IP packet yang keseluruhan ini kita panggil sebagai frame. Frame yang akan menggerakkan daripada satu destination kepada satu destination, daripada satu site kepada satu site yang lain. So, mula-mula data link with an encapsulated packet arrive on the ingress interface. Ingress interface. So, ini packet, ini router, ini interface FA01 for example, ada satu packet sampai kepada router tersebut. Dimasukkan sebagai ingress interface. Interface di mana packet nak masuk kepada router. Kemudian router, kemudian yang kedua, yang kedua, router examine the destination packet. So dia akan encapsulate, dia akan decapsulate, dia akan buka frame tu, data link frame tersebut, dan dia akan tengok destination IP address pada header packet dan construct it with the IP routing table. Kemudian dia buka frame, tengok destination IP address, and then dia akan compare. Dia akan compare dengan IP routing table yang ada pada router tersebut. The router find the longest matching prefix in the routing table. So dia tengok dalam routing table tu mana yang paling matching dengan destination IP address. Dia akan tengok sini mana yang paling matching dengan IP address. Kemudian nombor 4, the router encapsulate the packet in the data link frame and forward it out the ingress interface. So lepas dia tengok, okay, so dia dah tahu destination ini adalah untuk network yang dia tahu ataupun network yang dia dah ada, yang dia dah belajar dalam routing table. So dia akan encapsulate balik paket itu, encapsulate balik dalam data link frame. Kemudian dia akan forward it out the egress interface. Egress interface tu, bila dia dah masuk sini, dia tengok routing table, lepas dia tengok dah okey, dia kata okey. First, kalau dia tengok, dia compare ke routing table, destination IP address ada match dengan network yang ada di dalam routing table dia. So dia akan encapsulate balik dalam data frame, data link frame, and then dia akan forward out. Dia akan forwardkan melalui egress. Kat sini dia forward keluar. So ini adalah egress interface. Kalau dia masuk, ini dipanggil sebagai ingress interface. Tu kepada network, connected network ataupun kepada NetScope router. Kalau let's say, kalau katakan tak ada. Kalau dia tak match, so dia akan buat apa? Dia akan kalau dia tak match, dia akan drop. Dia akan drop atau masuk kepada bit bucket. Bit bucket ni maksudnya masuk tong sampah lah. Kita panggil sebagai bit bucket lah. Maksudnya dia akan dropkan frame tersebut. Kalau sukses, sama ada dia akan pergi kepada local network, ataupun dia akan pergi kepada remote network lah. Dia akan pergi remote network dengan pergi kepada NetScope router. Okay, ini secara ringkas je. Frame sampai, de-encapsulate, tengok destination IP address, compare ke dengan routing table. Lepas tu, jika ada, dia forwardkan. Jika tidak ada, dia akan drop. Okey. Kalau lihat kat sini dia ada dua. Satu locally connected, satu lagi remote network. Katakan path tersebut adalah
pada network yang directly connected. Kalau dia adalah network yang directly connected, destination tersebut, so dia akan forward directly to ke destination device. So dia akan forward directly to destination device. Destination device. Contoh dia, katakan destination dia adalah network yang directly connected dengan dia. Katakan satu paket, dia punya destination dia adalah 192.168.1.0 2.0/24. Yang ini network untuk 192.168.1.0/24. Yang ini network 192.168.2.0/24. So directly connected. Directly connected. So dia akan boleh forward directly terus. To encapsulate the packet in the Ethernet frame, the router need to determine the destination MAC address associated with the destination IP address. The process varies based on whether the packet is a IPv4 or IPv6 packet. Maksudnya kalau IPv4 dia punya proses dia lain, kalau IPv6 proses dia lain. Dia punya bagaimana dia nak dapatkan MAC address lah, MAC address untuk destination IP address. Ini kalau locally connected. Kalau remote, contoh dia ada sambung lagi satu, kemudian baru pergi kepada katakan 192.168.5.0/24. Katakan dia ada remote. Ke sini katakan 192.168.3.0/24. Ini katakan ni dot 1, ini dot 2. So katakan destination dia bukan 2.0. Destination dia katakan adalah katakan adalah 5.0. 5.0. So yang ini kita panggil sebagai remote network. Ini kita panggil sebagai remote network. So apa yang berlaku kalau remote network ni? Okay, kalau remote network dia akan forwardkan kepada next hop router. So dia akan forwardkan kepada next hop router lah. Katakan ni router 1, ni router 2. So destination dia adalah 5.0. So bila paket sampai kepada router 1, dia open, dia tengok address, dia comparekan dengan router table. Oh, dia kata remote network ni adalah connect pada R2. Dan dia belajar remote network ni adalah pada network 192.168.3.0 melalui network ini. Dia kenal remote network ni. So jadi R1 akan forwardkan kepada next hop router. Next hop router adalah R2 lah. So paket tu dia akan forwardkan kepada next hop. Next hop router. Sampai kat sini. Bila sampai kat sini, baru dia akan check balik. Oh, ni adalah locally connected. So dia akan forward directly. Okey, kalau tak ada, so kalau dia tak ada mesh, dia akan dropkan paket. Okey, the primary responsibility for packet forwarding function is to encapsulate packet in appropriate data link frame type. So, macam kita ingat lagi, kita ada layer, kita ada, katakan kita tengok kita tengok OSI. Yes. Kita tengok OSI, OSI layer, OSI frame reference model, OSI reference model, kita ada layer 7, layer 6, layer 5, layer 4, layer 3, layer 2, layer 1. So layer 2 ni adalah data link. Layer 3 ni adalah network. Network ni access. Okay. So BPDU dia, PDU data tu dekat network ni kita panggil sebagai packet.
kita panggil sebagai paket. Data link ni kita panggil sebagai frame. Let's say contoh, katakan kita ada satu data. Kita ada satu data. Kita ada satu data, application data. Contoh macam gambar ke, email ke, contoh macam email ke, gambar ke. Okay, yang ini berlaku pada this one. Pada application layer. Berlaku pada application layer. Kemudian dia akan chopkan. Dia potong, dia akan segmentation dan dia akan buat sequence. Ni 1, 2, 3, 4, 5. So, ini adalah data. So, bila sampai dekat sini, dekat transport layer, satu data tu dia akan letak TCP header atau bukan TCP header, transport header. Okey, katakan kita ada satu data. Ni ada satu data. Nombor 1 ni sini. Nombor 1. Kemudian kita akan tambah satu header dekat transport yang kita namakan sebagai transport header. Transport header. So, keseluruhan ini kita namakan sebagai segment. Kemudian, lepas tu kita dah ada kita ada segmen. Kemudian sampai dekat layer 2, layer 3 ni dia akan tambah lagi satu file, satu header yang kita namakan sebagai dia akan encapsulate, proses yang ini. Dia ambil satu data application yang telah dicopkan jadi kecil ni, dia akan encapsulate masuk ke dalam satu sampul surat yang kita panggil segmen, dia letak transport header. Kemudian bila sampai layer 3, segmen itu dia akan masuk ke dalam satu sampul surat lagi dan kemudian dinamakan, dan dia akan tambah network header. Dia akan tambah network header header. Yang ini kita namakan sebagai IP packet. Kemudian bila sampai dekat data link, dia akan encapsulate pula packet tersebut. Dia akan tambah satu lagi dinamakan frame. Frame dia ada header, kemudian dia tambah belakang trailer. Dia tambah. So kat tengah-tengah ni ada apa? Kat tengah-tengah ni packet. So yang ni kita namakan apa? Yang ni kita namakan sebagai frame. Ni kita namakan sebagai frame. So lepas tu barulah dia akan tukar kepada binary digit. Binary digit 1011100011, and then barulah dia akan transfer kepada menggunakan hardware, menggunakan kabel ke wireless communication ke, baru dia akan buat macam tu. So ini proses encapsulation dan de-encapsulation secara ringkas daripada OSI layer 7 application layer sampailah kepada data sampai kepada layer yang seterusnya lah, layer 4, 3, 2 dan 1. So, jadi responsibility of the packet for the function ni adalah dia akan encapsulate packet ini, kepada appropriate data link frame type of for the outgoing interface. Contoh, katakan R1 ke R2. Paket dia nak forwardkan kepada R2.
So ini adalah serial link. Serial link mungkin dia pakai sama ada PPP, HDLC, for example dia pakai PPP atau HDLC. So jadi dia akan encapsulate paket tersebut mengikut data link frame type outgoing tu. Kalau link ini menggunakan HDLC protocol, so jadi dia akan encapsulate dalam HDLC punya frame. Kalau dia adalah PPP, dia dalam PPP lah. Kalau katakan dia sambung dengan fast Ethernet, maksudnya fast Ethernet. Sorry, dia gunakan Ethernet, dia gunakan Ethernet. Dia sambung gunakan Ethernet. So paket ni dia nak pergi sambung sini, sambung ke destination dia, dia punya link ni adalah Ethernet punya protokol. So dia akan pakai Ethernet protokol lah. Katakan pula kalau dia menggunakan serial link, dia menggunakan MPLS, Multiple Lab Services. So dia pakai MPLS punya protokol. So jadi frame ni dia paket ni akan di-encapsulate dalam MPLS frame, barulah dia boleh transfer through network tersebut kepada next hop router dia. So that's the function of forwarding function, packet forwarding function. So untuk packet forwarding mechanism, dia ada 3 jenis packet forwarding mechanism. Satu process switching, satu fast switching, dan kalau Cisco proprietary menggunakan Cisco Express forwarding. Okay, yang pertama kita tengok process switching. Bagaimana process switching itu berfungsi? Packet, when packet, so dia ada control plane, dia ada data plane. Maksudnya okay, yang pertama packet forwarding mechanism, yang pertama adalah process switching. Process switching ni okay, actually router dia ada dia dibahagikan, dia punya proses itu dibahagikan kepada 2 plane. Kita ada satu control plane, kedua dia ada data plane. Data plane adalah pergerakan data. There's ingress interface kepada egress interface, daripada daripada enter interface kepada exit interface. So bila satu paket sampai masuk kepada ingress interface, dia akan pergi kepada control plane. So dekat control plane ni dia ada prosesnya adalah untuk meshkan destination address with routing table. Kat sini ada routing table, so dia akan try meshkan paket destination tersebut dengan routing table. Jadi itu dilakukan di peringkat control plane. Lepas tu bila dah mesh, dia akan hantar paket tersebut kepada ingress interface untuk di forward ke luar. So ini berlaku bagi setiap paket yang masuk pada router. So dipanggil sebagai process switching. Panggil sebagai process switching. Kalau fast switching pula. So fast switching ni dia gunakan fast switching cache to store next hop information. Katakan first packet ni dihantar, bila first packet masuk kepada ingress, first packet masuk kepada ingress interface, paket tu dia akan dihantar kepada control plane. So dekat sini dia akan tengok routing table, dia akan try meshkan destination tersebut. Lepas kemudian apa yang berlaku? When a packet arrive on interface, is forwarded to the control plane where the CPU search for the mesh in the fast switching cache. If it is not there, it is a process switched and forwarded to the exit interface. So idea dia, katakan tadi kan, bila first packet pergi kepada control plane and then dia akan pergi kepada exit interface, egress interface. So next tu, destination dia dah mesh tu, yang dia dah mesh
paket yang dah match dengan destination address pada routing table ni, dia akan disimpan dalam satu cache dinamakan fast forward cache. So next message, next packet, bila dia tengok destination address dia ada di dalam fast forward cache ni, terus dia forwardkan kepada apakah exit interface, egress interface terus. Dia dah tak ada proses lagi. Dia dah tak ada buat proses tengok routing table, cari mesh mana tak mesh, dia dah tak buat macam tu. So itu dinamakan dalam fast forward cache. So dia ada satu fast forward cache. The flow information for the packet is then stored in the fast switching cache. So idea dia, bila packet tu, kalau untuk packet forwarding mechanism, bila paket sampai kepada ingress interface, dia check dekat fast forward cache ada tak. Fast forward cache ni adalah satu store yang mana dia akan simpan matching destination address dengan routing table. Kalau dia check ada, dia terus forwardkan. Dia tak akan pergi kepada control panel, control plane. Katakan tak ada, so destination itu akan dihantar, paket tersebut akan dihantar pada control plane untuk dia tengok, untuk dia buat proses forwarding mechanism. Untuk dia tengok forwarding mechanism, dia tengok ada tak dia match dengan routing table. Kalau ada, so dia akan forwardkan dan matching tersebut akan disimpan di dalam forwarding cache ini. Itu for packet forwarding mechanism. So untuk fast switching mechanism, dia akan check dulu switching fast switching cache. Kalau ada, dia terus forwardkan. Kalau tak ada, barulah dia akan masuk kepada control plane untuk buat untuk matching, untuk tengok matchkan dia punya destination address dengan routing table. Lepas tu baru dia akan forwardkan match destination tersebut akan dimasukkan ke dalam fast forward cache. So yang seterusnya, Cisco Express Cisco Express Forwarding ni pula, konsep dia artinya adalah Cisco proprietary. Cisco proprietary bagi dia punya router punya Cisco routers. So Cisco Express Forwarding, dia akan hasilkan forwarding information base dan agency table. So dia akan hasilkan dua benda. So jadi apabila network converge, daripada network converge, bila network dah bila maksud network tu dah stabil, network converge, so setiap router tersebut yang implement chef mechanism, dia akan hasilkan dua benda. Satu FIB, satu lagi access table yang mana contain all information that router will have to consider when forwarding a packet. So dia akan ada FIB dan agency table. So jadi bila paket datang kepada ingress interface, terus dia akan fokus kepada FIB dengan agency table pada data plane. So dia terus tengok, okay, so ni adalah forwarding ini adalah dia punya next hop router dia. Terus dia akan hantar terus. Ini terhasil apabila ada network has converge. Dia beza dengan fast switching. Kalau fast switching, dia based on packet trigger. Artinya bila packet sampai kepada router akan forwardkan packet tersebut kepada control plane. Dia akan comparekan dengan routing table. Lepas tu dia akan forwardkan packet tersebut dan matching next hop router tu, dia punya information tersebut akan disimpan di dalam cache, fast switching cache. So kalau tak ada packet, tak adalah fast switching cache tu terhasil. Manakala chef ni pula, dia menghasilkan FIB dan agency table based on change triggered. Maksudnya bila berlakunya perubahan network, automatically FIB agency table di dalam router tu juga akan turut berubah. So dia tidak akan melibatkan control panel, control plane untuk melakukan perubahan tersebut. Dia berdasarkan kepada perubahan network. So bila network berubah, ada pertambahan network,
ada pertambahan network, ada network dikeluarkan daripada network topologi, secara automatically akan terbentuk FIB dan agensi tersebut. So that's the difference between fast switching dan juga chaff. So dia lebih pantas lah, sebabnya paket terus refer kepada table tersebut. Semuanya berlaku, forwarding itu berlaku pada data plane. Dia tidak melibatkan control plane. So yang ketiga, kita tengok pada router configuration review. Kita nak buat configuration. So figure will be used to configuration and verification example will be used in the next topic in the discuss the IP routing table. So dalam routing table nanti kita akan discuss lebih lanjut lah. So idea dia begini. So katakan kita ada network. Pada pandangan R1, dia ada dua local network. Pada pandangan R1, satu network dan satu network. Oh sorry, dia ada tiga. Satu lagi, this one. Pada pandangan R1. Dia bersambung pada G00, G01 dan S001. Ni dia punya network IPv4, ni network IPv6. Pada pandangan R2 pula, pada pandangan R2, pada pandangan R1 ni adalah locally connected. Pada pandangan R2, pada pandangan R1, yang ini adalah remote network. Yang ini adalah remote network. Pandangan R1 lah, ada dua remote network. Satu lagi, this one. Ada dua remote network. Ni tak ni kita buat default route. Pada pandangan R2, yang ini adalah pada pandangan R2 pula, yang ini adalah local. R2 ni adalah local. Yang ini pun local. Manakala yang ini sebagai remote. Ini pandangan R2. Pandangan R1, yang ini adalah local, yang ini adalah local, yang ini adalah local, yang ini adalah remote. Dia punya konsep adalah. So, jadi bila kita nak buat configuration, basic configuration kita akan buat. Ini basic configuration dia. Hostname, login synchronous, password. Ini untuk configure console port. Yang ini untuk configure remote management. Ni dia punya guna. Dia nak configure IP address. Ni guna configure IP address. Ni IPv6 address. So ingat IPv6 address kita akan configure dua. Satu, GUA IP address yang akan di routable keluar kepada internet. Satu lagi link local, LLA, link local address, untuk link itu saja. So ini konsep adalah. So ni basic configuration. Kemudian yang ni dia punya kita nak assign IP address pada interface router. Dan bila kita buat IPv6, pastikan kita enable IPv6 unicast routing. Unicast routing. So macam mana kita nak tunjukkan command verification command? Kita boleh gunakan show IP interface brief, show running config interface. Interface berapa, contoh FA0/1. So kita akan tengok apakah configuration pada interface FA01. Show interface, show IP interface, show IP route dan ping. Ini untuk test connectivity. Show IP route ni kita nak tengok dia punya routing. Nak tengok routing table dia. Ini kita nak tengok routing table. So kita boleh buat filter command. Kita boleh buat command, contoh show IP interface brief. Sorry. Kita boleh buat filter output. Kita boleh filter output.
Contoh kita buat show IP interface, brief, piping. Lepas tu kita boleh try, kita tak nak tengok interface yang tak di-assign IP address. So kita boleh buat piping space exclude unassign. So kita nak keluarkan IP interface yang kita tak assign IP address. Kita nak tengok apa yang ada je. So kita boleh buat cara macam ni. So untuk packet tracer, dia ada certain yang tak boleh implement lah. Tapi kalau untuk real, semua ni boleh. Kalau section, dia akan tunjukkan whole section. Contoh macam DHCP. So dia akan tunjukkan DHCP punya command sahaja. Kemudian include. So dia akan include semua output line that match the filtering expression. So yang ini kita panggil sebagai filtering expression. Ini kita panggil sebagai filtering expression. This one unassigned. Kita panggil sebagai filtering expression. So kalau kita kata exclude something, include something, so jadi dia akan, kalau kita include, dia akan include semua output line yang face yang match dengan expression tersebut. Kalau kata exclude, so dia akan exclude semua yang match dengan expression tersebut. Kalau begin, dia akan start dengan expression tersebut sampai habis. So expression tu mestilah bersifat unik. Unik maksudnya dia mestilah sama dengan expression yang ada dalam output tersebut. Dia punya word dia tu mesti sama. Expression tu word je lah, mesti sama. Kalau dia huruf dia contoh macam ni, fast Ethernet macam ni, so jadi kita punya expression kat sini, expression ni mesti gunakan word yang sama juga, barulah dia akan jadi. So dia nak cepatkan kita untuk exactly apa output yang kita nak tengok. So kita boleh gunakan filtering command. So yang ketiga, yang keempat adalah IP routing table. So kita nak tengok, kita nak bincangkan tentang routing table structure dia. So remember, kita ada 3 jenis information. Kita ada directly connected, kita ada directly connected network, kita ada remote network. Remote network ni sama ada secara static atau dynamic. Ni satu, yang ini dua, yang ketiga kita ada default route. Default route maybe can be a static route lah. So dia ada command-command lah. Contoh macam L merujukkan dia adalah IP address yang assign pada interface router tersebut. So dia L. Kalau C, network yang connected kepada router tersebut, locally connected C. Kalau S ni adalah remote network yang kita create dia punya routing dia secara static route. Identify a static route create to switch a specific network. Specific network ni biasanya remote network lah. Biasanya remote network. Macam ni kita nak sampai kepada remote network tersebut, kita boleh gunakan static route atau kita boleh gunakan dynamic route. Kalau kita gunakan static route, so dia akan network tersebut akan ada kod S. Kalau O, ini adalah salah satu daripada dynamic routing, iaitu penggunaan OSPF routing protocol. Kalau dia kat routing tu sama ada S atau 0. Kalau S atau 0 tu, S ataupun sama ada static route atau dynamic route, dia ada lambang star kat atas tu. Contoh macam ni. Star
lepas tu ada S, ataupun star, lepas tu dia ada O. So, yang ini menunjukkan bahawa route tersebut adalah default route. Kalau static O macam ni, maksudnya dia belajar default route ada dekat tempat lain, ada router lain, di tempat router lain. Contoh macam inilah. Contoh macam ni. Biasanya ni kat sini network ni kat sini adalah nak sambung kepada ISP kan. So biasa dekat sini biasanya dekat sini router kat sini R2 ni yang bersambung kepada ISP ni, kat sini biasa kita akan buat default route. Maksudnya kalau destination packet tersebut tak ada di dalam topologi ni, so dia akan pergi pada default route. So dia akan keluar daripada internet network lah. Pergi ni. So let's say katakan pada panel R1 ni dia nak tahu ada default route dekat R2. So sama ada kalau dia buat kosong star macam ni, maksud dia apa? Maksud dia tahu, dia belajar secara dynamically bahawa ada default route pada satu tempat, ada pada satu router. Dekat mana? Dekat sini lah network ni. Dia kena pergi network ni, baru dia sampai ke network sini, baru dia boleh pergi ke default route tersebut. So ni dia punya prinsipal lah. Prinsipal pertama, every router make decision alone based on information, has its own routing table. So maksudnya setiap router dia kena buat decision dia tersendiri dengan berdasarkan routing table dia. The information in routing table for one router does not necessarily match the routing table for another router. So maksudnya router satu, katakan dalam satu network tu ada router 1, router 2. Router 1 punya routing table tak semestinya sama dengan router 2 routing table walaupun dalam topologi yang sama. Routing information about a path does not provide return routing information. Okay, ni dia punya prinsipal lah. Dia punya prinsipal dia. Okay, yang ini routing table dari segi detail dia. Okay, dari segi detail dia. Okay, dekat sini dia ada, dekat mula-mula ni ada dia ada nombor, dia ada perkataan. So, yang ini merujuk kepada route source. Merujuk kepada route source. Bagaimana route itu, bagaimana path tersebut dia belajar. Bagaimana dia belajar. Sama ada dia directly connected ke network tersebut, ataupun dia belajar secara statik ke, ataupun dia belajar secara dynamic. Contohnya menggunakan OSPF protocol. Dia letak O. Tu yang pertama. Satu ni adalah how the route was learned. Yang kedua, destination network. So, apakah destination network dia? Destination network dia ada prefix, dia ada prefix length. Yang ketiga, dia ada administrative distance. Dia ada administrative distance. Ini merujuk semakin tinggi administrative distance, maksudnya path itu semakin makin kurang untuk di-prefer. Biasanya AD ni, administrative distance ni, dia mestilah semakin rendah. Dia punya value dia mesti low. Makin low value, makin trust atau makin preferred destination tersebut. Dia punya route tersebut. Yang keempat adalah matrix. Matrix ni adalah value assigned to reach the remote network. Dia assign. Matrix tu dia assign to reach the remote network. Yang mana lower value indicate preferred route. So administrator dia kena low, matrix dia kena low, so route tersebut, path tersebut adalah preferable. Kemudian yang kelima, yang ini adalah next hop
identify the IP address for the next router to which the packet would be forward. Contoh macam tadi, yang ini satu paket, dia pergi, yang ini satu paket. Katakan kat sini ada 10.0.3.2 IP address kat sini. Dan sini pula dia punya paket untuk 10.0.4.0/24 daripada sini. So dekat R1 ni, dekat R1 ni dia belajar, oh ini dia punya remote network dia, ni dia punya destination, dia ID dia, yang ni dia punya matrix dia, yang ni dia belajar melalui apa, dia punya next hop router dia untuk sampai ke sini. Apa next hop router dia adalah, so pada bahagian sini, paket kat sini, dia nak pergi 10 ni, dia nak pergi yang ni, so dia mesti kena melompat. Dia kena melompat kepada router yang kedua. So next hop router dia yang kedua kat sini, apakah dia punya IP address dia? So this one lah. So yang keenam, router time span. Apakah masa sejak dia belajar path tersebut, dan exit interface. Exit interface dekat sini. Yang ini adalah exit interface. Kalau sini, so exit kat sini ni adalah S0/1/1. So this one adalah exit interface dia. So dia kata exit interface to use for outgoing packet to reach the final destination. So ni destination dia, ini dia punya next hop IP address dia untuk next router. Yang ni exit interface dekat local router. Yang ni IP next router. IP next router. So kalau IPv4 sama je, IPv6 pun sama juga. Dia punya prefix dia, remote desktop, remote network dia, dia punya prefix length dia, AD, matrix, dia punya next hop address dia, dan juga dia punya exit interface. IPv6 pun sama jugalah. Alright, kalau just nak beritahu macam ni, ini seperti dimaklumkan, seperti yang dibincangkan tadi, kalau directly connected, dia status dia adalah C lah, status dia C. Kalau L ni adalah IP address yang IP address untuk network tersebut. Biasa kalau L, dia punya prefix dia adalah /32, kalau IPv6 dia /128. Kalau static, so primary static route has three primary uses. Satu, provide ease of the router table maintained in smaller network that are not expected to grow significantly. So kalau biasa kita pakai static route ni, kalau network yang kecil, network yang small network, lepas tu kita tak expect dia akan bertambah network yang sangat banyak. Jadi biasa bila buat static route ni mudahlah, router table dia akan jadi lebih mudah. Use single default route to represent a path to any network does not have a more specific mesh with another route in the routing table. Biasanya kita akan gunakan untuk kepada ISP lah. Yang ketiga, it route to and from stub network. So stub network ni apa? Stub network is a network accessed by a single route and the router has only one neighbors. So contoh macam ni lah stub network. Macam ni. Dia ada ni je. Dia ada network dia ada satu ni je. So this one kita panggil sebagai stub network. So kalau stub network, kalau network dia kecil, kita akan pakai static route lah. So untuk kita default route pun kita akan gunakan starting routing. Kalau default route, kita nak create default route, kita akan gunakan static routing. Cuba macam ni kita nak configure static routing. Let's say pada pandangan pada pandangan R1, pada pandangan R1,
dia ada network 10.01.0 dan dia ada remote network. Ni adalah remote network. Kenapa remote network? Sebab network ni dia tak berhubung directly dengan R1. So macam ni dia nak belajar remote network ni. So dia akan buat IP route. So ini adalah remote network dia. Dia punya prefix, dia punya subnet mask, dan last sekali IPv4 address of next hop router. Dekat mana? Dekat sini. Ni Haswan. Dekat situ. So pada padang R1 nak pergi kepada remote address kat sini, next hop dia adalah R2. So apa IP address dekat next hop dia? IP address kat sini lah. Dekat sini. So dekat sini apa IP address kat sini? 110.3.2. Itu adalah dia punya next hop address. Kalau IPv6 dia punya address dia this one. So sama juga IPv6 route, dia punya prefix dan prefix length dia. Kemudian ni adalah next hop router. So next hop router kat sini lah 3.2. 3.2. This one. Pada pandangan dia lah dia punya next hop dia. Exit interface. Exit interface kat sini lah. Ni exit interface. Ini kat sini ada exit interface. Ini adalah exit interface. Ni exit interface dia. Kalau next hop router, dia punya IP address yang the next router dia. So, kalau dynamic routing, so remote network dia akan belajar secara automatically. Dia akan belajar secara automatically. So, bagaimana cara dia akan belajar network secara remotely? Pertama, so R1 ni dia akan share semua network yang ada pada dia kepada dia punya neighbor. Dia akan share kepada neighbor router. Router R2 ni pula dia akan share kepada semua network yang ada pada dia ni kepada neighbor router dia. Dia akan share. So jadi R1 ni dia akan ada local network dan dia akan ada remote network. Pada padang R2 ni pula dia akan ada local network dan dia akan ada remote network. Itu konsep dynamic routing. So ini adalah contoh. Katakan untuk IPv6 pada R1 ni dia belajar network ACAT //64 64 biar dia punya next hop address dan ni adalah exit interface. So O ni dia merujuk kepada dia menggunakan OSPF. Dia menggunakan OSPF punya routing protocol untuk belajar remote network. Kalau default route, macam ni saya kata tadi, kat sini default route. Kenapa default route? Biasanya yang ini adalah interface yang menjurus kepada ISP. So biasa dekat R2 ni kita akan buat default route. Default route. Edge router. Mana edge router? Edge yang router yang interface dia face public, face pada ISP. So itu kita akan set default router. So apa-apa saja yang tak ada dalam network tersebut, dia akan pergi kepada default router. So default router boleh jadi any address, any subnet mask ataupun any IPv6 address, any subnet mask. So yang inilah kita akan gunakan this one atau kita akan gunakan this one untuk IP route. Biasanya default route ni kita guna static. Kemudian bila kita nak orang lain belajar ada default route, so kita akan gunakan dynamically lah. So ini adalah structure IPv6 lah. Ini ada structure IPv6. So boleh lihat kat sini. 。
So dia punya konsep dia, dia ada, ni adalah network dia. Terus dia akan, ni dia punya connected, local. Yang ni dia kenal, ni dia apa, remote network. Yang ni adalah remote network. So dia seolah-olah macam katakan ni adalah parent, yang ni dia punya child route dia. Maksudnya seolah-olah macam ni lah. Dia berdasarkan kelas, berdasarkan kelas. Kalau macam ni, dia adalah kelas C. Maksudnya dia mungkin 192.168.0.0/16. Kemudian dia ada 1.0, satu network. Kemudian ada 1.0, 2.0, 1 gig network, 3.0, 1 gig network. Maksudnya dia dalam ni lah. Ni 1.0, yang ni 2.0, yang ni 3.0. Ni belajar secara directly connected, yang ni belajar secara OSPF. Ni maksud je lah, this one is a parent route, yang ni adalah child route. So kalau IP basic pula, dia tak ada class full addressing concept. So jadi dia macam ni terus je. Apa network yang connected dengan dia, terus dia akan keluar lah. Dia akan keluarkan. Kalau yang ni, dia ada parent. Lepas tu dia ada dia punya child. Ni dia ada parent, tu dia ada child dia. Dia ada parent, dia ada child dia. Dia ada parent, dia ada child dia. So ini dia punya perbezaan lah structure IPv4 routing table dengan structure IPv6 routing table. So administrative distance ni, saya kata tadi, administrative distance ni dia nak tengok mana yang more preferable lah. More preferable. So AD is determine the route to install into the IP routing table. So ingat, IP routing table ni biasanya adalah the best path. Contoh kalau ada 2, 3, dia akan ambil the best path. Macam mana dia nak tahu the best path? Dia akan tengok kepada administrative distance. The trustworthiness of the route. The lower the AD, the more trustworthy the route source. So dia ni adalah route source. Ini dia punya address distance. Kalau directly connected, so dia adalah kosong. Dan semakin ni lah. Kalau static dapat 1. Kalau kita gunakan EIGRP, OSPF, dia makin besar lah. Kalau kita gunakan RIP, dia lagi besar. Let's say, katakan dia ada 2 source destination. Satu source, dia belajar menggunakan directly connected. Satu source lagi atau satu path. Path 1, dia gunakan directly connected. Path 2, dia gunakan OSPF. Dia gunakan OSPF untuk kenal path tersebut. So ada 2 path. Path 1 dengan path 2. So berdasarkan AD, directly connected, AD dia kosong. Manakala OSPF, AD dia adalah 110. Berdasarkan kedua ni, so yang ini akan dipilih sebagai best path. Kerana apa? Kerana dia punya administrative distance dia adalah paling rendah. So dia paling trust dia punya path dia. Paling reliable dia punya path dia tu. So dia akan jadi yang ini yang akan dimasukkan ke dalam routing table. Ini akan dimasukkan dalam routing table. So yang ni tak dimasukkan routing table lah. So yang last sekali, static and dynamic. Okay, static biasanya kita pakai untuk apa? Static kita akan pakai untuk default route forwarding packet tu service provider, iaitu dia ISP lah. So kita nak forwardkan packet daripada internal network kepada ISP, so kita akan pakai default route. Kita akan pakai static route. Route outside the routing domain and not learned by dynamic routing protocol. So kalau kita nak route outside the routing domain, so kita boleh gunakan static route. Kalau dia nak explicitly define the path, dia nak pergerakan path itu spesifik. Path ni spesifik untuk network ini sahaja. So kita boleh gunakan static route.
ataupun routing between step route. So ingat static route dia sesuai untuk smaller network. Provide security in a larger network for certain type of traffic or link to other network that need more control. So kalau big network, so kita boleh specify, okay, pergerakan untuk certain portion network ni hanyalah path ini sahaja. So kita boleh gunakan static route. So dynamic route, kalau dalam network kita ada banyak, more than a few routers, ada banyak routers, mungkin ada 5-6 routers. So jadi better kita pakai dynamic. Sebab apa? Dia bersifat scalable. Dia boleh ditambahkan. Dia boleh diperbesarkan network kita. Network kita boleh grow dengan lebih cepat tanpa memberikan impact yang tinggi kepada network dan juga bersifat automatically. So dynamic routing sesuai kalau kita network kita ada banyak routers. Kedua, jika perubahan network perlukan automatically determine another path. So kalau dalam network kita tu, kalau berlaku sebarang perubahan, dia nak automatically determine path, dia punya backup path, path yang terkini. So bila ada perubahan, apakah path terkini untuk router tersebut? So yang itu kita perlukan dynamic. So yang ketiga adalah scalability lah. Bila dia grow, so dynamic routing protocol ni dia akan learn secara automatically. Maksudnya bila pertambahan network, sebab network berkembang, pertambahan network segmen yang baru, so dia akan belajar secara dynamically. So yang itu kita pakai dynamic routing protocol. So ini adalah configuration lah. Ini adalah perbezaan dari segi complexity. So depend kepada network routing. Dynamic routing depend pada network size. Kalau makin besar makin kompleks. Tapi kalau static route increases with the network size. So bila dia punya complexity dia simple je, tapi bila network size dia makin besar, makin banyak, so jadi makin susah sebab kita kena manually route. Kalau dynamic routing dia depend on the network size. So network size simple lah routing dia, tapi kalau network size besar dia akan jadi lebih kompleks. Dari segi topology change, dynamic routing akan bersifat automatic. Static routing, kita kena buat manual. Manual intervention. Scalability, kebolehan untuk dibesarkan sangat sesuai untuk kompleks network topology. Kalau static routing, hanya sesuai untuk simple topology. Dari security, dia must be configured lah. Kalau dari segi static routing, dia more secure. Itu dia pakai sebagai inherent. Resource usage, so because dia perlu share, bila converge network dia kena share routing table dan sebagainya, baru dia akan stabil. So dia akan banyak gunakan CPU, memory and link bandwidth, sebab dia nak ada penghantaran paket antara router dengan router untuk dapatkan untuk share dia punya address table, routing table, untuk share routing table. So static route dia tak perlu. Sebab apa? Kita dah manually set path predictable. So dia depend kepada topologi dan routing protocol. Kalau static route dia explicit. Maksudnya path dia itulah path dia, itu secara manual. Kalau dynamic routing, path dia tu bergantung kepada topologi dia dan bergantung kepada routing protocol yang diguna pakai. Ni dia punya routing lah daripada EGP sampailah kepada IIS V6. So biasanya untuk ISP dia akan pakai IIS dan juga dalam internet internet maksudnya daripada ISP dengan ISP yang lain, daripada satu benua kepada benua lain, dia punya rate change tu dekat internet punya tu protokol dia akan pakai BGP BGP atau BGP-MP. BGP-MP ni untuk IPv6 dan juga ISIS. Manakala kalau internal network, so kita akan gunakan sama ada kita gunakan OSPF, RIP, EIGRP. Kalau IPv6, RIP NG, OSPF version 3, satu lagi ada EIGRP V6, EIGRP V6. Ini untuk IPv6.
Inilah ini dia punya ni. Kalau exterior ni untuk ISP ISP antara ISP dia akan pakai BGP ataupun dia akan pakai ISIS. Kalau internet network dia akan pakai RIP, EIGRP, OSPF. Ini perbezalah EIP before dengan IPv6. So dia ada tiga jenis jenis dynamic routing. Satu sama ada dia gunakan distant vectors, dia gunakan link state atau dia gunakan path vectors. Ini adalah tiga jenis routing algorithm. Routing algorithm untuk determine best path dia. Sama dia gunakan distant vector, link state ataupun path vector. So purpose of dynamic routing protocol ni discover remote network, up to date routing information. Bila bertambah berkurang, so nanti bertambah network atau berkurang network, so dia kena up to date, sentiasa up to date dia punya routing information dia. Yang ketiga untuk choose the best path. Yang ketiga ability to find the best path when the current path is longer available. So bila dalam routing table tu path tu dah tak available lagi, so dia akan automatically find the new best path dia. So the main component dynamic routing dia ada data structures, dia ada routing protocol message dan dia ada algorithms. Algorithms ni lah data, dia akan gunakan tables ataupun database from their operation. Table atau database ni dia punya network yang dia ada lah. Routing protocol message pula dia akan ada message di antara router untuk discover dia punya siapa neighbor routers dia, untuk exchange routing information yang ada di dalam routing table dia, untuk learn and maintain accurate information about the network. So dia ada banyaklah message di antara router yang kita panggil sebagai routing protocol message untuk menghasilkan routing protocol dynamic routing protocol. Kemudian dia punya algorithm lah, algorithm dia untuk facilitate routing information dan juga untuk find the best path determination. So untuk routing protocol kita tengok 3 part, RIP, OSPF dengan EIGRP. Kalau RIP dia punya metrik dia adalah hop count. Hop count tu maksudnya hop count tu maksudnya macam ni. 1 ni 1 2 hop count, dia masuk hop count lah. Each router along a path add to hop count, dia maksimum. So sampai last kali dia mesti, yang last kali adalah 15. Yang ke-15 ni 1 2 3, last kali ada 15 lah maksimum count dia. Kemudian open shortest path first, OSPF. So metrik dia digunakan cost. So cost ni dia akan buat kira-kira berdasarkan bandwidth lah, accumulative bandwidth dia. Accumulative bandwidth dia. Faster link are assigned lower cost compared to the slower. Maksudnya faster link, maksudnya bandwidth yang besar, link yang besar, bandwidth yang besar, dia punya cost dia akan rendah compare dengan slower link, dia punya high cost dia tinggi. EIGRP, so metrik dia akan berdasarkan kepada bandwidth dan delay value. Dia bukan setakat bandwidth dengan delay value je, so dia akan kira juga berdasarkan load, reliability dan juga MTU. So dia ada 5 benda yang dia akan parameter yang ada untuk kira matrix, nanti kita akan tengok lebih lanjut lah. So kalau RIP dia guna hop count, kalau OSPF dia gunakan cost berdasarkan bandwidth link, yang ketiga EIGRP dia gunakan 5 parameter, bandwidth, delay, load, reliability dengan MTU untuk kira dia punya matrix. Yang last sekali adalah load balancing. So load balancing ni let's say katakan router have 2 path to destination. Katakan ni router dia ada satu
ni satu destination. Kemudian dia pergi ke, katakan ni switch. Ni dia punya network dia. Second dia macam ni. Network pergi ke sini. Ni maksudnya dia ada path satu, dia ada path dua, ada dua path. Ada dua path. Satu dia pergi sini, pergi LAN. Satu lagi dia pergi ke, katakan ni R1, ni R2, R1 pergi pada R2, R2 pergi kepada switch, pergi kepada LAN. So ada dua path. So kalau dia ada dua path, when router has two or more path to destination with equal cost metric, then the router forward the packet using both path equally. So maksudnya metrik dekat path 1 dan metrik dekat path dia dua-dua ni adalah cost yang equal, maka dia boleh forwardkan packet tu gunakan kedua-dua path tersebut. So ini yang kita panggil sebagai equal cost load balancing. Okay, itu kita panggilkan sebagai load balancing. The routing table contains the single destination network but has multiple exit interface. One for each equal cost path. The router forward packet using the multiple exit interface listed in the routing table. Ini dimasukkan dengan equal load. Maksudnya dalam R1 dia ada beberapa path. Yang mana katakan ada dua path, ada tiga path, katakan 1, 2, 3 path. Dan setiap ni metrik dia equal. Metrik dia sama, katakan satu lah, metrik dia satu. Ini pun metrik dia satu. Tiga-tiga ni adalah satu. So equal. So jadi dia akan forwardkan paket kepada mengikut path tersebut secara equally lah. Dia boleh gunakan multiple exit tersebut. If configured correctly, load balancing can increase the effectiveness dan performance network. So sebab dia ada banyak exit interface, so jadi dia punya paket itu, network itu akan lebih stabil lah. So dia tak adalah macam bottleneck satu path tu saja. So dia ada 2-3 path. So jadi dia boleh gunakan semua path tersebut untuk penghantaran data. So lebih efektif dan lebih performance dia akan lebih meningkat lah untuk network. So equal load balancing is implemented automatically by the dynamic routing protocols. So kalau bila kita set, memang metrik dia semua sama, so dia automatically akan create equal cost load balancing. It's enabled with static route when the multiple static route to the same destination network using different next hop routers. So EIGRP sahaja dia support unequal cost load balancing. Maksudnya kata ada 3 path, yang ni 3, yang ni 1, yang ni 2. So boleh buat load balancing juga walaupun metrik yang berbeza. Yang ini hanya boleh EIGRP sahaja yang boleh implement tersebut. Yang lain tak boleh buat unequal cost load balancing. Alright, itu sahaja berkaitan dengan modul 14. Kita jumpa lagi dalam sesi yang lain. Assalamualaikum.